Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di Ayung's Kitchen. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Untuk menu kali ini, Ayung nak masak hati dan pedal ayam goreng kunyit bercili. Untuk penggemar hati dan pedal ayam, menu ini amat membuka selera kerana rasanya yang pedas dan masam-masam manis amatlah sedap dimakan. Jom kita mula masak. Bahan-bahannya, di sini Ayung gunakan 500 gram hati dan pedal ayam yang telah Ayung rebus sehingga masak terlebih dahulu. 4 ulas bawang putih, 2 inci halia, 4 ulas bawang merah kecil, 6 tangkai cili padi merah Thailand, sedikit perahan air limau nipis, 1 sudu besar jintan manis, sedikit garam, sedikit gula, 4 sudu besar sos tiram, sedikit serbuk perasa kalau suka, lada sulah secukupnya, serbuk kunyit, satu biji bawang besar, sedikit daun ketumbar, dua biji cili merah dan 1 biji cili hijau. Halia Ayung potong kasar. Bawang merah kecil juga potong kasar. Bawang putih juga dipotong kasar. Cili padi merah Thailand Ayung gunting kecil. Dan masukkan jintan manis sekali. Kesemua bahan ini kita kisar kasar menggunakan chopper. Untuk hiasan, bawang merah Ayung potong bulat. Lada hijau Ayung mayang halus. Begitu juga sili merah Ayung mayang halus. Dan ketumbar kita potong kasar. Hati dan pedal yang telah direbus tadi Ayung potong kecil. Kita boleh potong ikut selera masing-masing. Kemudian kita gaulkan dengan sedikit garam, lada sulah dan serbuk kunyit secukupnya. Kita gaul rata. Kemudian kita boleh goreng bahan yang telah kita gaul tadi sehingga garing dan kegerangan. Apabila telah garing, kita boleh masukkan bahan-bahan yang telah kita kisar tadi. Penggunaan jintan manis memberi aroma harum pada masakan kita ini. Kemudian kita boleh masukkan sos tiram,
Masukkan garam, gula dan serbuk perasa. Kita perisakan ikut cita rasa masing-masing. Kemudian kita tambah dengan air perahan limau nipis. Air perahan limau nipis ini memberi keseimbangan rasa pada masakan kita. Ini cukup rasa masam dan manis. Hari sekali kita boleh masukkan bawang besar, lada merah dan juga lada hijau. Kita gaul sekejap. Alhamdulillah, siap dah masakan kita. Menu ini amat sedap dimakan kerana rasanya yang pedas, masam dan manis. Selamat mencuba yang kekawan. Terima kasih kerana sudi menonton dan sehingga bertemu lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.